بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنتي لا يوم الدين أما بعد Yang dihormati Fadil Ustaz Haslin, yang dihormati Tuan Haji Arsyad selaku penganjur majlis ilmu online dan juga Cik Fariza selaku penterjemah. Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 6 hari bulan 12 2023 kita dapat teruskan bicara kita dalam kitab yang saya pilih nama kitab kita iaitu uh, 40 hadis ancaman mencela dan menghina marwah kaum muslimin. Di mana kitab ini kita sangat perlukan di zaman kita ni, zaman mana-mana pun para jemaah sekalian. Sebab umat Islam bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwatun. Patutnya kita sama-sama Islam lebih lebih mesra, lebih rapat, lebih berukhuwah. Jadi sekarang ni nampak macam orang Islam dijadikan musuh. Kawan-kawan kita yang bukan Islam pula lebih mesra, kita kata itu sudah terbalik. Orang kampung kata ini terbalik kot ha? pergi berjabat terbalik ikut pening orang. Ha, yeah. kalau kalau pakai dalam rumah terbalik boleh tahan lagi. Tak selesai. Tak ada orang tengok kita yang tengok kan. Ha, ni anak anak tengok. Jadi kalau duduk di masyarakat sudah terbalik kita mengatakan ini satu orang panggil satu perkara yang agak berat lah yang perlu di, uh, diper, diperhalusi dan diperbaiki. Jadi para jemaah sekalian tajuk yang kita pilih malam ni iaitu bagi jemaah yang ada kitab ni kitab 40 hadis tu. Kitab tu gambar belakang saya tu. Hadis yang ke-23. Hadis yang ke-23. Muka surat 55. Hadis 23 muka surat 55. Tajuk dia kesan benar dan bahayanya dusta. Bagi seseorang individu, bagi masyarakat Islam. Dan tidak ada dusta bukan daripada sifat orang mukmin. Orang mukmin tidak berdusta. Orang mukmin tidak bohong. Jadi kalau orang mukmin berbohong tu benda pelik, benda ajaib sebab bukan sifat dia. Bohong ni sifat orang lain. Tapi kadang-kadang dipinjam oleh orang mukmin. Jadi pinjaman itulah kita nak hantar balik sekarang. Kita tak mau kita pinjam perangai orang yang lain, orang yang bukan Islam. Kenapa kita nak ambil? Jangan rampas hak orang. Kata orang, kita ni jangan rampas hak orang. Jadi sifat munafik yang berbohong yang suka bohong ni sifat munafik kenapa kita nak ambil kenapa kita nak rampas hak dia biarlah dia kekal dengan sifat dia tapi kita sebagai seorang ber, ber, orang mukmin kekal dengan sifat kita iaitu orang mukmin orang yang beriman kepada Allah azza Jalla. Baik pada jemaah yang ada kitab saya, saya buka muka surat uh, 255. 55 Muka surat 55. Kita baca hadis dulu. Kemudian kita pergi kepada huraiannya. InsyaAllah. Qala al-imam al-musannif al rahimahullah ta'ala. An-abdillah ibn Mas'udin radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bis-sidqi. Fa inna sirqa yahdi ilal bir. وان البر يهدي الى الجنه واياكم والكذب فان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار وان العبد لا يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب صديقا وان العبد لا يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب كذابا هذه متفق عليه في الصحيح maksud dia nya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat yang hebat. Abdullah Mas'ud ni masyhur orang yang sangat khidmat dia kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia dia suka khidmat dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat-sahabat ni macam-macam, ada yang yang bawa yang tukar jaga kenderaan, ada yang tukar jaga Ibnu Mas'ud ni dia tukang jaga capa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, ya, tapi dia tak tak atas kepala, dia tak dia, dia pegang je, ya. dia takut orang ambil capa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Maka Ibnu Mas'ud meriwayatkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bis-sidqi." "Alaikum bis-sidqi." Artinya hendaklah kamu melazimi sifat sidq. Sifat sidik mana sifat benar. Kenapa kita jadi kena jadi orang benar? Lish, kenapa? Fa inna sirqa yahdi ila albir. Kerana sifat benar itu memberi petunjuk ke arah kebaikan. Jadi orang ni sifat benar, maka Allah Taala akan beri dia kebaikan. Mana dia jadi orang baik, orang jujur kata orang. bukan orang kacau-kacau tak ada. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Dan kebaikan itu akan membawa seorang ke syurga. Ha, kebaikan itu akan bawa orang itu ke mana? Ke syurga. Dan sebaliknya, sebaliknya Nabi kita kata, Wa iya kum wal kazib. Tuan-tuan yang belajar bahasa Arab ni kalau kata alaika maknanya mu kena pegang sungguh-sungguh. Kalau kata wa iyyakum amaran keras peringatan yang kuat aku beri peringatan kepada kamu. Ha ia itulah jauhilah sifat kazib sifat bohong sifat dusta ataupun orang Kelantan kata sifat belawak ah ha, jangan main dia belawak orang Kelantan ni tak tahu cik Fariza nak terjemah dengan tangan dia kalau orang kata, orang lain kata belawak mana nakal lucu ha, tapi orang Kelantan kalau belawak bohong ah ha, belawak dia ni pelawak dia ni jadi kalau telah orang pelawak yang dia kata dia ni pelawak ni kalau pergi Kelantan dia pukul orang dia. Anak kata kena kata orang ni orang lucu ni. Ha yang ni main. Pelawak maknanya bohong. Wa iyyakum wal kadhib dan aku bagi amaran kepada kamu jangan sekali-kali berbuat pembohongan. Jauhi dusta. Fa innal kadhiba yahdi ila fujur kerana dusta itu membawa kepada kejahatan wa innal fujur yahdi ila dan kejahatan itu akan membawa orang itu ke neraka wal ayaz billah kemudian itu amaran dan galakan galakkan alaikum bisirati iyakum wal kali kemudian nabi nyatakan bahawa sifat ini bahaya kalau dah sebati dia akan jadi sehati sejiwa dengan sifat yang buruk ini payah nak tukar sukar untuk dia tinggal naudzubillah jadi kita takut pada jemaah sekalian kita ni tak nak tinggal dah sifat buruk. Nabi kata apa? Wa innal abda la yasduqu wa yatar wa sirqa hatta yuktaba siddiqan. Seorang hamba yang bersifat benar dan sentiasa melazimi dengan sifat itu sehingga dia akan ditulis sebagai siddiq, orang yang sangat benar. Maka di sisi Allah Taala ditulis siddiqan, orang yang benar. Siapakah siddiq yang paling besar dalam umat ini? Kita akan tengok nanti. Man huwa siddiqul akbar. Wa il wa wa abda la yakziba wa yataharal kazib hatta yuktaba kazaban. Manakala seorang hamba yang sentiasa berdusta. Sifat dia cakap ya. Dalam bahasa orang sekarang ni. Buka mulut ya bohong. Ah ha, itu bahasa orang sekarang ni. Buka mulut ya bohong. Ah ha, sudah. Jadi orang mula tak percaya lah. Kita cakap betul pun tak percaya lah. Ha sehingga ia akan ditulis sebagai kazab, sebagai pembohong orang yang dusta. Ada ini kemuncak kesihat sahihnya kerana dia muttafaq al-muttafaq alaih diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim dua-duanya sekali. Uh, pengajaran hadis, apa yang kita nak belajar daripada hadis yang mulia ini? Hadis ini ditakwil ataupun diambil daripada firman Allah Taala Innal abrarlafi na'im wa innal fujara lafi jahim Gunanya catatan malaikat-malaikat itu ialah untuk menyatakan sesiapa yang berbakti dan siapa yang bersalah. Jadi malaikat catat Allah Taala tahu semua, tapi kenapa Allah suruh malaikat tulis? Untuk dibuat pendakwaan di akhirat esok. Maka malaikat pun tulis. Kerana sesungguhnya orang-orang yang abrar, orang yang berbakti, orang yang baik-baik dengan taat dan amal kebajikan tetap berada dalam syurga yang penuh dengan nikmat. Wa innal fujjar, orang yang jahat, yang bersalah pula berada dalam raka yang menjulang-julang surah Alim Fitar ayat 13 dan juga ayat 14. Jadi hadis ini ditafsirkan dengan ayat tadi. Ha, kita kata itu tuan-tuan para jemaah sekalian. Kita ni di antara kitab yang paling baik iaitulah uh, tafsir Quran bil Quran. Dia panggil tafsir Quran bil Quran. Tafsir Quran dengan hadis. Yang ni pula hadis ditafsir dengan Quran juga mantap. Ataupun hadis ditafsir dengan hadis juga hebat. Maka Allah SWT beri kepada kita dalam ayat ini Alaikum bisidqi ay ilzamu Kadang-kadang orang tanya apa makna benar Apa makna tak benar Benar itu apabila kita kata satu benda Bertepatan dengan realiti Dengan wakil Orang tanya kita Hari ini hari apa? Hari ini hari Rabu Tengok dalam takwim betul hari ini hari Rabu Maka orang itu agak benar Kata, hari apa hari ini? Khamis Kamis. Ay, awak ni baru bangun tidur ke? Ke salah makan ubat? Dia kata tak. Saya betul. Maka itulah pembohong nama dia. Sebab dia tahu hari ni hari, kawam, hari Rabu kenapa dia kata Khamis. Itu dia panggil bohong yang benar ni. Apabila bertepatan dengan maklumat. Maka kita kata benar. Apabila salah maklumat itu kita kata bohong. Baiklah, maka Allah SWT, Nabi kita SAW ajar kepada kita dalam hadis ini supaya kita bercakap benar kata di para ulama bercakap benar itu dua sama ada bil lisan atau bil qalam termasuk dua-dua nah, -dua. ha. dalam contohnya dalam al-Quran Tuhan kata ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid tidak bercakap mana-mana orang bercakap kecuali ada raqib dan ada atid maknanya malaikat yang menulis jadi ulama tafsir kata imma sama ada dia bercakap dengan lidah dia seperti yang uruf kita bila kata bercakap mana cakap dengan lidah ataupun bercakap dengan tulisan contohnya bila kita hantar surat dengan orang tak jawab atau atau WhatsApp kepada orang tak jawab eh dia ni apa senyap aja eh kalau dia jawab dengan WhatsApp tak bunyi juga suara Mungkin tulisan ha, tapi uruhnya kita kata tak cakap aku dah WhatsApp daripada pagi lagi senyap sampai sekarang tak jawab-jawab ah -jawab. ha, jadi <laughs> memang senyap pun ada ha, ha, tapi itu dia itu bahasa maka benar di sini sama ada kita benar dengan betul-betul kita benar dengan kata-kata kita ataupun benar dengan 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 perbuatan kita ataupun kata lain buat lain ha dipanggil cakap tak serupa bikin itu pun dikira tak betul yang naknya ucapan kita dengan perbuatan kita pengakuan kita dengan tingkah laku kita biar ia sama kalau kata orang beriman berimanlah tak usah duduk kona sana kona sini. Ha, ni, hari ni pelik ni. Mengaku beriman. Saya solat lah. Tapi maksiat buat juga. Apa benda. Ha, jadi itu yang kita bimbang hari ni pada jemaah sekalian. Apabila tidak mutabik. Pengakuan dengan perbuatan. Syaitan dia mari pelik-pelik dia. Dia mari dia ajar kita. Ni bahasa sekarang ni panggil normalisasikan benda maksiat. Eh, walaupun saya pergi tempat konsert, pergi tempat pesta, tapi dia buat tempat solat lah kat situ. Ha, jadi nak mengislamkan pesta orang kapi ni dengan apa? Dengan ada tempat solat. Orang yang pergi pun selfie ambil gambar dia pakai telekon tengah solat. Lepas dia sudah solat dia gulung telekon dia lep, capak dalam beg habis dia lompat macam monyet atas pentas. Kita kata jangan. Itu orang-orang yang ada muru'ah, ada marwah, orang yang beriman kepada Allah SWT dia tak akan pergi tempat maksiat. Bahkan mereka menggigil bila pergi tempat maksiat. Kita takut nanti kita mati kat situ apa nak buat. Ah, Ini bahaya Tengok uh, dalam kitab Kitab kita ni menarik Para pelajar sekalian Maksud sedik Tengok nombor dua Faedah yang kedua dalam kitab kita ni Maksud sedik Apa dia maksudnya? Ialah orang yang sentiasa bersikap benar Pada kata-kata Dan dibuktikan dengan amalan Sehingga tergolong dalam kalangan sediqin Orang-orang yang benar serta berhak mendapat ganjaran yang istimewa. Jadi orang yang betul-betul benar dapat ganjaran yang istimewa, sifat dusta pula akan menyebabkan hati seorang menjadi hitam lalu ditulis sebagai seorang pendusta. Allahu akbar. Dalam uh, apa ni Abdul Abdullah Mas'ud berkata dia tafsirkan hadis Nabi SAW. alaihi wasallam. La yazalul abdu yakzib. Seorang itu berterusanlah dia tu melakukan pembohongan wa tungkatu fi qalbihi nuqtatan sauda setiap kali dia bohong maka di titik hitam di atas hati dia hati hati kita ni dah lah hitam tapi ditompok hitam pula atas hati hatta yaswad qalbuhu kulluhu sehinggalah gelap hati dia tu jadi hitam habis tak boleh nak, tak boleh nak masuk dah cahaya keimanan cahaya kebaikan fayuktabu indallahi minal kazibin maka ditulis di sisi Allah Taala sebagai seorang pembohong. Nauzubillah. Ada kata-kata ini diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitabnya Al Muwatta. Jadi para jemaah sekalian, yang ketiga sifat benar merupakan darjat tertinggi orang beriman ba'dan nabi. Ha, ba'da selepas daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dia mari siapa? Dia mari siddiqin. Ha, jadi kita kena ingatlah orang siddiq ni mana orang yang benar orang yang benar orang yang tinggi darjat dia di sisi Allah Azza wa Jalla sebab apa dia tinggi sebab orang yang benar dalam hadis dalam al-Quran ulaika allazina an'ama Allah an alaihim minan nabiyyin was-siddiqin ah tengok Allah Taala sebut minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada wa salihin nah, dia mari nabi dulu tengok dalam ayat Quran surah an-nisa tanda untuk pelajar dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 69 وَمَنْ يُطْعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ Itu kata di para ulama, Siddiq ini martabat yang kedua. Martabat yang pertama Nabi, itu tak boleh lawan. Kita Nabi tak boleh lawan ada setengah orang ajaran ni, ajaran yang pelik, dia kata dengan usaha wali boleh tinggi pada rajak Nabi. Sebab dia kata Nabi tak ada usaha. Nabi dipilih oleh Allah Ta'ala, diberi wahyu jadi Nabi. Tapi wali ni kena usaha, kena mujahadah, kena riadah. Kita kata tak perlu berparasapah kita. Allah SWT yang pilih Nabi SAW dan para ambiak yang lain. Kemudian dalam surah An-Nisa ni Allah Ta'ala tertibkan dia. Ma'al azina an ta'ala minan nabiyyi Wasiddiqin. Siddiqin itu bagi darjah yang kedua. Wasyuhada. Orang yang mati syahid. Dan salihin. Dan orang-orang salih yang lain. Orang salih yang lain. Maka di sini. Jadi maka kata di pala orang yang paling tinggi sedih. Siddiq, siddiq yang paling tinggi siapa siapa siddiq yang paling tinggi dalam dalam umat ini Iaitulah itulah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sebab apa nama dia As-Siddiq? tuan tuan kena ingat. Kenapa Abu Bakar kata di ulama tafsir, ulama hadis kata wa afdalus siddiqin siddiqul ummah. Yang paling besar sekali siddiq dalam ummah ini wa huwa asdaquhum iaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu Sahabat lain betul, tapi orang, orang tak panggil sahabat lain dengan nama As-Siddiq lah. Abu Bakar jadi sebut sebagai As-Siddiq. Allahu Akbar. Kenapa? Tuan-tuan nah, tengok. Ciri-ciri As-Siddiq. Kenapa Zainal Abu Bakar layak menerima gelaran yang hebat ini? Kenapa Zainal Abu Bakar layak menerima gelaran yang besar ini? Leish. Sebab huwa alladhi lin sallallahu alaihi wasallam hina da'ahu ila Islam. Abu Bakar ni orang pertama, laki-laki pertama masuk Islam, Abu Bakar As-Siddiq. Mana Nabi timo wahyu, Nabi beritahu kepada Khadijah, Khadijah yang pertama dari segi wanita, kemudian Ali yang pertama dari segi kanak-kanak, Abu Bakar yang pertama dari orang laki-laki. Jadi kenapa kita Kenapa kita nak, nak pilih orang lain? Orang syiah, pedulikan dia. Syiah, kita kata pedulikan. Itu orang mulut busuk. Boleh dia kata kafana senau bakar macam-macam. Kita mengatakan tak sedut cara ke dia lah. Tak sedut peduli dia. Kalau kita ikut buat syiah ni, letih kita sampai ketua. Tak habis-habis. Satu. Kemudian si Ka'u Bakar lam yahsul indahu ayyu wa ayyu matawaqqufin. Sebut ya Nabi habis. Cerita selalu. Yang ada. Ketika Nabi kita turun daripada Mi'raj. Abu Bakar Abu Jahal tengok Nabi duduk kat Kaabah, dia tanya. ada cerita baru, Mat? Muhammad ada cerita baru? Ada. Ha. Dia kata apa? Oh, cerita pelik. Kau tunggu sini. Aku nak pergi panggil orang mari dengar cerita kau. Nabi tunggu. Kita ni kalau pembohong, dia nak cakap dua orang, eh kita dua je ni eksklusif orang lain tak boleh dengar. Lak. Itu tanda-tanda pembohong kalau dia cakap dua orang kita nak panggil orang ketiga dia lari. Tak payah. Itu penipu punya. Pokok skema ni. Tak. Kalau cakap awak ni menang goris lah apa benda. Tunggu-tunggu saya panggil anak saya. Lari Itu menipu. Abu Bakar, apa, Nabi SAW. Gih lah panggil. Sila-sila panggil-panggil Abu Jahat. Gih panggil orang ramai-ramai. Lagi senang aku nak ceramah lagi ramai orang. Tak. Kita ni kadang-kadang Ustaz Azlim pergi jauh-jauh tiba-tiba pihak majlis tak elah besar-besar. Mari orang tak cukup banyak tiang pada orang. Aku rasa penat juga kita. Aha. jadi hari ini Nabi kita dapat publicity free daripada Abu Jahal. Dia tanya cerita-cerita. Orang tengok ah, Abu Bakar tak ada. Jadi ada kori lari pergi rumah Sayyidina Abu Bakar. Dia kata Abu Bakar, mu dengar ada cerita sahabatmu ni. Apa? Mazaqal. Dia kata apa? Qalu kainahu qala kaza wa kada. Dia pun cerita dia pergi bayi teman-teman. Lepas tu dia naik langit. Semalam? Ya. Yeah. Hari ni duduk kat Mekah? Ya. Yeah. Kau boleh ingat ke jarum, jarum tashkik ataupun jarum apa ni, keraguan itu masuk dalam kepala Sayyidina Abu Bakar. <laughs> itu pada perkiraan dia lah. Pada perkiraan dia, jarum Sayyidina Abu Bakar masuk dah. Oh. Eh, habis kawan tu attack Abu Bakar, dia tanya apa? Itu je cerita dia. Ya. Kala inkana qad qala faqad sadaq. Ya Rabbi. Ya antasaddiqul ummah ya Abu Bakar. Dia kata kalau itu yang dikata oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad sadaqa dia benar. Famun zalikal yaum bermula daripada saat itu Abu Bakar terkenal dengan nama as-siddiq orang yang benar. Allahu akbar. Pada jemaah sekalian, ini dia panggil ilmu motivasi. Bila kita nak jadi orang benar, kita kena tengok orang cakap benar. Kalau kita nak jadi orang kelentong, kita kawan dengan orang kelentong, kita juga akan berkelentong sama. Sebab manusia ni, dia terikut dengan kawan. Dia terikut dengan uh, kat, sebagaimana kata di Ali Ali fikir kata annas ala dini manusia akan terikut-ikut dengan gaya pemimpin, gaya kawan dia. Sebab itulah di antara perkara yang kita bimbang hari ini anak-anak kita. Mungkin di rumah kita latih anak comel. Perangai baik-baik tak menipu. Tiba-tiba dia balik daripada tempat dia mengaji, sekolah ke apa benda ke, sekian motivasi ke. Eh, hey, berubah budak ni. Mula pandai kelentong, mula tipu mak dia, mula buat tu buat ni. Ha, itu dia panggil, lepas tu lah dia kata, uh, Nabi kata, Almar'u ala dini khalilihi. Ini bahasa-bahasa hadis. Seorang itu mengikut gaya kawan dia. Fal yanzur ahadukum mayu khalil. Nabi kata, mu tengok siapa orang yang kamu nak berkawan. Jadi kita berkawan jangan kawan orang bohong. Jangan duk cari orang-orang yang mudah kalian suka kalian orang. Kalau tidak kita juga akan terjebak dengan pengkelentongan yang cukup berbahaya. Jadi kalau kita itu dia panggil bahayanya apabila terjadi satu normalisasi orang bohong tidak jadi masalah. Bahkan tak ada malu-malu pula cakap bohong. Kan? Bila orang dedahkan pembohongan dia bukan nak minta maaf bukan nak tarik balik apa ni yahsabuna sayhatin alaihim dia putar pula bahawa orang nak jatuhkan dia. Padahal orang tu betulkan betul kan dia punya channel yang salah. Jadi orang yang perbetul kan dianggap sebagai musuh. Konon-kononnya kawan ni bermusuh dengan saya, kawan nak jatuhkan saya, kawan nak kena pada saya. Kita kata inilah keburukan yang berlaku apabila kita duduk dengan orang-orang yang yang bermasalah. Jadi Allah SWT sebut dalam dalam ayat yang ketiga ni, dia kata apa? Sebenarnya sedik ini merupakan darjat yang tertinggi ba dan Nabi. Nah, tulis itu setelah selepas daripada para nabi alaihi wassalam kalau nabi tak lihat lawan rasul-rasul bahkan Allah taala menjadikan sifat ini seiring dengan takwa seiring dengan takwa sebagaimana firman Allah taala dalam surah at-taubah ayat 119 Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wa kunu ma'as-sadiqin Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa ma'as sadiqin. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Danlah kamu berada bersama dengan orang-orang yang benar. Dan kalau kita betul-betul orang bertakwa, betul-betul orang yang cintakan kepada Islam, cintakan kedamaian, cintakan keadilan, cinta kepada Quran, cinta kepada sunnah, kita tidak akan bersekongkol duduk dengan orang-orang yang banyak masalah, yang banyak kelentung, banyak kona, banyak banyak putar belik, tidak mungkin. Tak kiralah siapa saja, tuan-tuan jangan tunjuk jari ke sana, bahaya kita sekarang ni. Ini masalah sekarang ni, dia ada kepahaman dia. Bila kita cakap benda ni, dia kata, ustaz tu tunjuk kata orang tu. Lah, saya selalu ulang kata-kata ahli motivasi, tuan-tuan ingat, kita tunjuk jari satu ke orang, empat lagi balik pada kita. Satu ke orang, empat balik kita. Tengok, tiga jari bawah ke kita, ibu pun tunjukkan muka kita. Meng lah tu, jangan duk tunjuk orang. Maknanya kita kena muhasabah. Maha, Ilmu motivasi, motivasi kata, mu jangan tunjuk pada orang. Kalau kita tunjuk pada orang, kita duk rasa orang tu salah rupanya kita sebenarnya yang bersalah. Nah, jangan ada main-main. Maka dalam ayat ini Allah ada sebut wa kunu ma'as-sadiqin. kamu duduk bersama dengan orang-orang yang benar, benar dan jujur dalam semua perkara. Jujur dalam semua perkara. Dalam contohnya dalam ilmu dia, dalam ilmu dia. Kalau kita dengar orang ni asyik cakap dia mengajar tak semak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah. Bila kita semak tak nabi tengok hadis ni ulama kata hadis palsu pun ni. Ha, oh, ini di antara benda yang ana susah hati sekarang. Apabila penceramah-penceramah dia lah dia salah baca contohnya. Hadis itu tak Bila kita tegur dia bukan nak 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 terima kasih. Kita pula dihentam, kita pula dimarah, kita pula di di macam-macamnya kata. Ana ni pengalaman saya alhamdulillah. Kali saya dengan Ustaz Aslin tak jauh lah dia punya cara pengajian. Kita dulu belajar di sini di pondok, belajar sekolah agama rakyat. ada setengah orang dia panggil pondok setengah orang agama rakyat dah. Habis sini kita pergi ke negara ayah saya ke Arab dia pergi ke Pakistan. Waktu tu dia jadi Bollywood. Nah, kita kalau nyanyi Bollywood jadi. <laughs> Kemudian tengok bila kita belajar sini, belajar banyak tempat. Kadang-kadang metod pengajian itu membuka minda supaya kita lebih teliti kepada uh, menyemak maklumat-maklumat yang kita ada. Jadi Alhamdulillah. Jadi sebab itulah anak di antara orang yang boleh baca kita jawi sebab kita biasa memarasah. Pelajar-pelajar pondok saya sekalipun, anak latih belajar kita jawi, saya tak bagi kita jauhi, kita cetakan baru. Oh dia tu cetakan baru lah sedap. Matal Imbari ada cetakan baru, Musalli ada cetak baru. Banyak kita ada kan. Kita kata lah untuk kamu baca kitab yang asli yang tak ada koma yang tak ada tak ada tak ada full stop tak ada fakrah fakrah ni apa tak ada orang perenggan tak ada kitab jawi ni dia full daripada awal muka surat sampai ke hujung awal muka surat sampai ke hujung muka surat itu kitab dia ha. jadi orang boleh baca boleh break tak mengejut ni tidak break tengah jalan ha, itu dia panggil mumarasah penting jadi bila kita baca benda ni kita jumpa hadis-hadis. Kita tolonglah takhrib. Nah, itu kau tolong supaya kita jaga bercakap benar kepada masyarakat. Ini secara jujurnya hadis ini ada dalam Bukhari, ada dalam Muslim, ada dalam Tarbizi. Dan secara jujurnya secara akademiknya hadis ini tidak ada dalam kita hadis. La aslalah. Ataupun Imam Ibnu Hajar sendiri kata hadis ini uh, apa ni tidak tidak sahih ataupun uh, pen -pen hadis seperti Imam Iraqi e kata hadis ni maudhu' contohnya. Habis kita katalah yang dia orang kata. Tiba-tiba ada pula orang marah dia kata ini dia ni ni menghina kita kita jawi mengelak tuan-tuan kena ingat. Kita kena jujur dalam ilmu kita. Kita juga jujur dalam ibadat kita. Kita jujur dalam muamalat kita. Sekarang ni mungkin orang jujur dalam dalam ibadat. Dia tak tipu Tuhan. Ada setengah orang ni. Dia. dia kata, apa maksud imam kena jujur dalam imamah? Eh, Tuan-tuan tahu tak kalau imam tu solat tak ada uzu, batal solat dia. Kalau kita tahu dia batal, kita ikut kita batal juga. Ha, sebab itulah dia kata imam kena jujur. Dia panggil al-imamu dhamin wal muazzin mu'taman. Juru tukar azan tu sepemegang amanah waktu. Dia, jangan azan belum masuk waktu. Nah ya, yeah. setiap tahun ada muazzin yang yang tersalah. Dia azan belum maghrib. Orang kan dah buka puasa dah. Ha, jadi Timbul pula keluar kenyataan pula satu kampung kena kena qadha puasa lah macam-macam. Jadi itu dipanggil orang tu kena jujur. Dalam muamalat kita sekarang ni, nak cari di mana orang jujur dalam muamalat. Hari ni jadi ketakutan kita. Sekejap-kejap bunyi orang ni 10 ribu hilang duit. Skema ambil. Sekejap-kejap, eh bukan 10 ribu. Ada seorang makcik tu, dia jumpa saya, dia kata dia hilang 240 ribu. Bagi melabur di Mekah. Melabur di Mekah tu, main-main awak. Ha. Tapi orang oh sedak lagi je Ustaz. Orang oh lagi dia kata, tu saya dua ratus empat ya Ustaz. Kawan saya seorang lagi lima ribu. Kata dua-dua tu bodoh dua, dua belakang lah kena tipu kawan tu. Dia lima awak 200, Awak pun nasib baik Tak, ya, Tahu sebenar. Cepat sedak kalau tidak lima juga habis. Ha, jadi manusia ni macam tu. Jadi sekarang ni kita tak nak kenal muka orang. Kita tak ada farasa Ilmu. Dia panggil Farasa satu mu'min. Orang mukmin yang kuat ibadat yang soleh, jaga solat malamnya, jaga zikir widiknya, dia boleh kenal orang yang muka penipu dengan tak penipu tu mudah nak scan. Tapi sekarang ni kena scan, kena scan. Nah, itu yang kita bimbang hari ni. Orang baik-baik pun kena scan. Kejap-kejap banyak, banyak habis. Sebab terlalu percaya kita kepada orang. Jadi kita duduk di zaman mana sekarang ni, itu cukup menakutkan. Baik para jemaah muslimin dan muslimat sekalian. Kita kat tengok dalam kitab muka surah 56. Imam Luqman Al-Hakim Pernah ditanya Apa yang menyebabkan kamu Sampai ke tahap yang kami lihat ini Syekh Luqman Al-Hakim Dia ni sebut dalam Quran Dalam surah satu surah Surah Luqman Walaupun ada ulama' khilaf Dia nabi ke dia rajul soleh Kita tak baharlah situ Kita bahas dalam bakt tafsir Tapi Kenapa Luqman ni diberi satu surah dalam Quran Satu penghormatan yang besar Daripada Allah Azza wa Jalla Luqman satu surah dalam Quran dengan nama surah Luqman dan kata-kata dia kata-kata dia kena orang-orang buat satu orang panggil orang syarahkan Allah Taala sendiri bawa kata-kata Luqman. Orang tanya dia, "Ya Luqman, apa sebab ia menyebabkan tuan sampai ke tahap yang kami lihat ini?" Allahu Akbar. "Mada kaifa balagha bik hadzal makan?" Macam mana tuan boleh sampai dengan jajak yang ada ini? Ha. Kata Luqman. Luqman kata apa? Jawabnya benar pada ucapan. Anda tuan-tuan. Benar pada ucapan. Menunaikan amanah. Dan meninggalkan perkara yang tidak bermanfaat buat diri. Allahu Akbar. Tiga perkara. Luqman bagi pada kita motivasi tiga perkara. Yang pertama, as-sidqu fil qawl. Benar dalam perkataan. Termasuklah perbuatan kita pun. Kalau buat perkataannya benar, perbuatan salah itu munafik. Nama dia wal-iyazubillah. Ha? Bila saya sebut munafik, tuan-tuan ingat. Munafik ada dua, ada dua kategori. Satu dia panggil munafik. I'tiqadi itu kafir. Itu geng Abdullah bin Ubay bin Salul. Satu lagi dia panggil munafik amali. Ha, yang ni terpalit semua kita ni. Munafik amali ni mana-mana orang yang beriman. Wal kalau dia bohong, dia ada satu sifat munafik. Nah, jadi kalau dia jujur, alhamdulillah selamat. Kalau dia janji tak tunai, munafik. Dua. Kalau dia buat perjanjian dia batal, tiga. Kalau dia berkelahi dengan orang dia nak menang je bukan nak cari kebenaran, empat. Itu semua sifat sifatun nifak, sifat, sifat munafik yang terpalit sama orang-orang yang beriman ada dalam tu. Nah, jadi kita perlu Ingat, Luqman kata apa tadi? Tiga perkara. Yang pertama, as-sirqu benar pada perkataan. Termasuk perbuatan. Menunaikan amanah, maknanya tanggungjawab orang beri pada kita, kita tunai. Jangan kena. Kita kan sekarang ni kita bimbang para jemaah sekalian. Waktu tak ada jawatan, minta jawatan. Sudah dapat jawatan, lupa daratan. Ah, sedap juga dia punya bahasa palsapah dia tu nak. Waktu tak ada jawatan, minta jawatan. Bila sudah dapat jawatan, lupa daratan. Na'udzubillah. Ini sekarang ni kita ni kita ni kita tak tahu lagi kita ni lupa dah datang ke tidak. Kalau Allah Taala takdirkan kita kaya. Perniagaan kita besar-besaran. Kita reka-reka buat bedak sejuk jual. Juta-juta boleh duit satu hari. Apa akan jadi? sudah ada dalam rekod dunia hari ni. Yang laki-laki tak mau jadi laki-laki dah nak jadi perempuan. Angkuh, sombong, sepak kaya. Bercakap tak tengok kiri kanan dah. Jadi kita Allah Taala bila dia beri dia panggil istidrat kita tak tahu ada kita duduk, duduk, duduk kat mana. Jadi tanggungjawab amanah ini tanggungjawab yang besar. Sama ada amanah kepimpinan negara, amanah negeri, amanah kampung, amanah kita terima amanah jawatan, amanah tugas. Peace. Kita bila bincang tentang hadis tentang apa ni tanggungjawab ini, kita akan terasa takut pada Allah Azza wa Jalla nak ambil yang besar-besar. Bimbang kita Takut kita tak terlaksana, kita tak terbuat apa yang sepatut. Yang ketiga, meninggalkan perkara yang tidak bermanfaat untuk diri. Dia panggil Tarkuhu Malayakni. Ini ucapan Syekh Luqman, Sayyiduna Luqman ini, alaihi salam. Saya ambil satu lagi kata-kata hikmat daripada Imam Syafi'i. Tulis kata-kata hikmat Imam Syafi'i ini. Dia kata man arada an yaftah Allahu la siapa dia nak, Allah taala bukakan hatinya lapangkan dadanya cerahkan hidupannya maka tiga perkara dia kena buat fa alaihi tiga perkara yang pertama iman syekh kata tarkuhu ma la ya'ni ya tinggalkan benda-benda yang tak ada faedah Allahu akbar tinggalkan perkara yang tidak ada faedah kita sekarang ni benda tak dapat ada faedah banyak sekali-kali. Sebab itulah ana motivasi kepada saya sendiri, kepada sahabat-sahabat, murid-murid kita, teman-teman kita supaya kita mesti letak target setiap hari. Apa dia setiap hari? Aku nak pergi solat Jumaat. Dalam solat dalam setiap hari kita mesti ada solat sunat. Berapa rakaat? Qabliyah, ba'diyah, witir, apa ni tahajud, duha letak. Quran paling minima satu juta hari. Kena letak. Eh, kalau tidak kita lara dengan dengan grup-grup yang kita ada ni. Allah Akbar. Dia panggil grup WhatsApp ni. Grup WhatsApp ni kadang-kadang lara kita. Sekali kita masuk grup. Tak masuk grup TikTok lagi tu. Oh, TikTok lagi. WhatsApp lagi. Ai, banyak gangguan dunia ni. Maka Syafiq ni kata tarkuhu malaya ni tinggalkan benda yang tak ada benda-benda manfaat untuk dunia kalau kita sibuk, kita kata, saya sibuklah Ustaz. Sempat pergi solat di je, ah je. Baca Quran dua tiga muka sebab bisnes ni banyak rezeki masuk. Juta-juta satu hari. Lepas tu dia infak. Palestin perang, hantar Palestin Ada pondok mana nak runtuh, pergi tak pergi sendok buat, buat. Ada rumah orang miskin mana tak ada, tercabut pintu kita pergi buat contohnya. Ha ah, kan, Ni dah juga. Dunia pun kita tak, tak dapat banyak. Ha? Dunia pun tak dapat banyak. Yang akhirat pun kita, kita kecundang kerugian. Kita kata apa yang kita dapat. Allahu Akbar. Ini kita bimbang hari. Para jemaah bimbang. Jadi siapa ini kata yang pertama, Tarku malak ini. Yang kedua, Tarku zunub wajtina ma'asi. Tarku zunub wajtina ma'asi. Tinggalkan dosa-dosa dan menjauhi maksiat. Yang ketiga, dia kata, Pelyakun yakun bainahu wa baina rabbihi khabiyyatun min amalin. Nalak ada di antara kita dengan Allah, uh, amalan yang tersembunyi. Yang dikatakan ikhlas. Ya itulah makna jujur. Ya itulah makna sedih. Makna kita buat bukan kerana orang, kerana Allah. Kita buat kalau orang orang tak, kita tak tulis dengan tulis ikhlas pun tak apa memang kita ikhlas. Ha, nah, ini yang kita takut sekarang ni para jemaah sekalian kita bimbang. Jadi kata-kata Syekh Luqman dipadankan dengan kata Imam Syafi'i mudah-mudahan memberi motivasi kepada kita untuk terus kekal sebagai sedik orang yang benar dalam semua perkara. Dalam perkataan kita, dalam perbuatan kita, dalam amalan kita dan juga dalam ilmu dan muamalah kita. Baik kita pergi kepada buku kita ni muka surat 57. Dusta bukan sifat mukmin. Allahu musta'an. Dusta bukan sifat mukmin. Orang mukmin tak bohong. Ha, ini yang kita bimbang hari ini, orang mukmin tidak berbohong. Tapi ada sifat-sifat lain pada orang mukmin. Tapi bohong tak ada. Kalau bohong tu bukan sifat mumi, tu sifat munafik. Wal'iyazubillah. Uh, itu yang kita rasa perlu kita muhasabah. Perlu kita apa ni betulkan channel kita supaya kita tidak masuk dalam kumpulan yang berbahaya. Baik. Hmm. Ada hadis ni. Hadis ini daripada Safwan bin Sulaim. Hmm. Dia kata orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qila li ayakunul mu'minu jabanan? Adakah orang mukmin itu penakut? Orang penakut ada. Faqi qala na'am, ada. Ada orang mukmin penakut. Kita ni kalau sebut bab takut kita kita kalau kita nak buka pintu takut kena atas kepala kita ya. Nah. Ha. Kita takut apa? takut harimau. Ni sehari dua ni tempat kami ni katanya harimau berjalan di tengah jalan Dekat dengan George, dekat dekat kawasan Gua uh, Musang. Ah. Ada orang dia orang nak pergi ke grip pula, gajah pula duk main atas jalan raya. Itu takut naluri, tak ada masalah itu. Kalau tak takut ke harimau, jawab je uh, tunggulah. Tunggu cari pasal lah, tunggu orang kutik-kutik lah kita. Jadi takut. yang kita takut ni takut apa? Jabang takut nak menegakkan kebenaran. Ha, itu yang kita bimbang hari Takut nak menyatakan kebenaran. Itu jangan main-main. Ha? Jadi, kalau kita takut nyatakan kebenaran, apa lagi kita yang kita ada pada kita? Ha. Benda lain kita takut dah. Takut nak menyegah kemungkaran. Eh, hey, mana berat kita nak tegah muka dengan nak suruh kebenaran? Mana mana berat dari sudut takut? Rasa berat. Berat cegah muka dah. Suruh so, orang, baik kadang-kadang orang tak marah sangat. Tapi cegah benda benda mungkar ni. Ah, dia kata ustaz ni basi body dia kata ni. suka jaga tepi kain orang. Kita ni suka main kain-kain je. Apa cara kaya orangnya? Kita nak jaga keselamatan orang. Bukan kain. Baik. Soalan yang pertama. Ayakun mu'min jaban. Adakah orang mu'min tu penakut? Soalan oh, na'am. Ada. Uh, Fakilalahu. Orang tanya Nabi. Ayakun mu'minu bakhilan ada kau orang mukmin tu bakhil kopi maaf kopi ni bahasa saya ni bakhil bakhil kopi tu bahasa kelate ah ganjis ganjis nak kau nak orang bisu kata kopi ni bahasa kelate ya dia tak dengar eh cakap cakap bahasa Yang betul bakhil ada kau orang mukmin bakhil apa uh, naam nabi kata ada ha ayakunul mu'minu kadzaban Soalan yang ketiga. Adakah orang mukmin itu pembohong? Kau la. Uh, Nabi kata tidak. Mana bukan sifat orang mukmin bohong. Tapi kalau kata bakhil ada. Bohong tak ada. Jadi kita hari ini pada Jumaat sekali hadis ini uh, diriwayat oleh Imam Malik dalam kitab dia Al-Muwatta dan Ibn uh, Ibnu Amril Bar sebut dalam Al-Istizkar mengatakan bahawa Hasan Sana dia hasan tapi mursal. Wallahu alam itu itu di antara yang disebut oleh para ulama hadis tentang hadis ini. Yang penting bagi kita nya jelaslah tengok ni. Jelaslah bahawa bukanlah ciri yang sepatutnya ada dalam diri seorang mukmin perkara ini. Bohong ni tak ada dalam diri orang mukmin. Cakap pelawak jangan ada dalam diri orang mukmin. Perkara ini berpandukan beberapa riwayat yang berikut. Perkara ini ada lagi riwayat-riwayat lain kata Abu Umamah radhiyallahu anhu meriwayatkan yutba'ul mu'min ala khilalin kulliha. Yutba'ul mu'min ala khilalin kulliha. Orang mukmin ni ada tabiat ah dia yang tersendiri, menjadi tabiat ah, semula jadi dia. Yutba'ul mu'min tuan tercari dalam dalam apa ni nama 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 program ni Al-Bahisul Hadisi. Kita tengok ada kita boleh cari sambil-sambil duduk cakap. Hmm. Jadi dikatakan bahawa ada kah orang mukmin tu di di tabiat ah dia semula jadi dengan semua perkara ya illa khiyanah wal kadhib kecuali khianat dan bohong itu tak jadi. cuma hadis ni kata di Baihaqi dalam kitab Syu'abul Iman dia kata sanad dia lemah. Sanad dia sanad dia lemah. Tapi oleh kerana pengarang buku ni letak kita bacalah. Baik, tulis itu. Yang ada kita tulis sanad dia eh. Yang pentingnya hot-hot hadis sahih banyaklah kat depan tu. cuma ini ini panggil sokongan sokongannya. Ada lagi kata-kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kata-kata Sina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, arba'un man kunna fihi faqad rabiha. Ini kata-kata dia panggil asar. Asarus sahabah empat perkara ni siapa dia memiliki empat perkara ini maka dia bahagia dia bahagia yang pertama as dan sifat benar Allah maj'alna minas siddiqin ya Allah jadikan kami orang yang sentiasa benar yang kedua al-haya sifat malu yang kedua sifat sifat malu dia malu dalam dua kategori. Yang pertama malu bertanya sesak jalan. Kita kita tak tahu jalan, malu nak tanya. Pak cik, ikut mana lagi ni? Kalau tanya sepatah selesai masalah ni, awak tak tanya apa jadi? Jawab dia sampai ke kubur lagi tu. Nah. Kadang-kadang kita percaya percaya sangat kau wish. Allah. Lalu ni ada dua mazhab. Satu mazhab wish. Satu lagi mazhab apa dia panggil GPS apa. Ya, yang, yang duduk tunjuk jalan ni. Ai. Kelah rumah tu. Kadang-kadang tak sampai kita pergi sapa ke kubur. Malam-malam hmm. pula tak penat kita. Kita nak pergi ceramah. Tailah kelai. Allah. Baiklah. Yang kedua, malu nak buat maksiat. Ah, itu yang dimaksudkan dalam hadis ni. Dalam kata-kata Ibn Abah Al-Hayau. Malu kepada Allah. Tak mahu bangun buat ibadat. Malu kepada Allah nak buat maksiat. Ah, itu dipuji. Jadi insyaAllah kita semua ada sifat malu. Jadi kita ada sifat hayat, sifat malu nak buat maksiat. Bila hilang sifat malu ni lah. Yang jadi masalah pada kita ni. Iza lam tas tahi pas nak masyid. Kan ada dalam kitab-kitab dahulu -kitab sebut. Bila kamu tak malu, membuatlah apa yang kamu suka. Bila kamu tak malu, kamu buatlah apa yang kamu nak. Apa yang sudah jadi dengan kita. Urhara kita dunia sekarang. Yang ketiga khusnul khuluk. Baik perangai. Cakapan tutur kata cara interaksi, cara komunikasi kita dengan orang. yang keempat, asyukru, ada sifat syukur. Jadi siapa ada sifat ni, faqadra rabiha maka dia menjadi orang yang baik. Kita mengatakan Allahumma, Allahumma rizukna hazihi al-khulqul azim. Ya Allah rezekikan kami, hiaskan hidup kami dengan sifat-sifat benar, haya, malu, husnul khuluq dan syukur ini supaya kita menjadi orang yang bahagia di dunia dan orang yang aman di akhirat. Baiklah. Saya habiskan bacaan baru kita serah kepada Ustaz Asli untuk ulasan dan gulung. Jadi rasanya kita kali ini siri kita ni pakai habis dengan bab yang ke-24 ya. Sebab panjang dia punya dia punya syarah dia pun panjang, cerita dia pun panjang. Yang ketiga, faedah yang ketiga adalah hadis ni. Menurut pandangan ulama seperti Syekh Ibnul Jauzi, Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala dan Imam Suyuti. Maksud kebaikan dalam hadis. Ha. Alaikum bis-sidqi. Dalam hadis ni Nabi sebut apa? Orang yang orang yang buat baik ni Allah SWT akan bagi kepada wa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Sid benar itu bawa kepada al-birr, kepada kebajikan. Apa dia maksud al-birr? kebaikan dalam hadis ini. Apa dia maksud? Ha tengok dalam ulama hadis ada autoriti dia punya dia punya sifat kan. Dia kata maksud kebaikan dalam hadis ini ialah taat dan amal soleh. Maknanya kalau orang ni benar dengan makhluk, dia benar dengan Allah azza wajalla, maka Allah Taala cerahkan dada kita, lapangkan hati kita untuk sentiasa melakukan kebaikan. Sentiasa melakukan kebaikan, melakukan benda-benda yang baik. Sebab itulah kata di para ulama Allah, kebajikan akan melahirkan kebaikan. Kebaikan akan melahirkan kebajikan. Mana kalau kita buat satu benda baik, ia akan beranak. Yang baik juga. Maksiat akan melahirkan maksiat. Bila orang ini benar, ia akan ada sifat jujur, sifat amanah, sifat oh, banyaklah sifat-sifat yang baik. Tapi kalau dia mula dengan bohong, sudah. Mula-mula start dia bohong. Kamu dia dia klien tu. Kamu dia dia ah dia akan pergi satu-satu-satu akhir sekali membawa ke neraka wal iaz Ataupun dikata kata bir itu syurga. Inna sirqa yahdi ila al mana siapa dia benar dia sampai ke syurga. Ulama hadis kata tak tak ada kontra pun dua tu. Maka siapa dia buat amal soleh atas dunia? Siapa dia buat kebajikan atas dunia? sudah pasti insyaallah Allah, Allah taala akan beri pada dia syurga di akhirat. Dunia, kalau atas dunia kau buat tak baik nak syurga di akhirat haihat jauh lagi. Manakala kejahatan pula apa dia al-fujur apa nak fujur? Kejahatan itu bermaksud tergelincir daripada kebenaran atau membangkitkan rasa untuk bermaksiat. Maknanya bila orang dibohong dia nak pergi maksiat. Bila dia maksiat akan bawa ke neraka oleh azabillah kalau dia tidak bertaubat benda kalau belak kalau belakang tu lain yang penting bagi kita ni kita nak, nak nyatakan bahawa bahayanya maksiat itu baiklah uh, yang terakhir yang keempat dalam kitab kita ni maksud di sebalik penggunaan kalimah sedih atau kezab sedih kan orang yang benar ia pergi pada sedih pembohong pergi pada kezab ialah untuk menzahirkan sifat sebut di hadapan makhluk sama ada dia ditulis di kalangan sedik ataupun ditulis di kalangan kazab agar dikenali oleh para al-mala'ul a'la, para malaikat. Jadi pasal itulah nak hadis. Nabi kata, lil ghadiri liwa'un yawmal qiyamat. Orang yang menipu atas dunia ni, dia akan bawa bendera dia ikhima. Bendera dia dipacok atas kepala dia, pasang atas kepala dia. Orang yang tengok semua ni, pembohong, penipu, kaki kelentong, kaki kaki putar belik. Di akhirat saya orang yang tengok, uish, dia ni boleh tahan semua warna berderai ada atas kepala dia. Pembohong dia. Peripu dia. Pengkhianat. Jadi semua terpanggil lil ghadiri liwaun yaumul qiyamah. E nauz kita minta dengan Allah oh, Taala janganlah kita terkena dengan penyakit yang cukup berbahaya. Jadi dikenali atau Allah mencampurkan dua sifat ini ke dalam hati manusia dan menjadi buah mulut dia jadi macam kita hari inilah. Orang yang benar akan dipuji oleh orang. Orang yang bohong, kalau dah dia mula berbohong, dia akan berbohong banyak. Orang pemula kenal dia sebagai pembohong. Ha, jadi buka mulut dia bohong. Kita kata ini yang kita bimbang hari ini. Kalau cakap betul pun orang tak kata kata-kata bohong juga. Saya ingat kata-kata cerita sampai kita budak-budak dulu. Dalam buku apa dulu Ustaz Sli? Cerita pengembala dengan kambing tu kan? Dia tipu tu. Mula-mula ha, dia kata, eh hey, hey, serigala, serigala. Orang mari tengok tak ada. Lepas tu akhir sekali sedigala mari sungguh dia panggil orang tak kaya dah. Ha, ah, cerita nama budak kita. Hai, rosak selia tak, sempat ke cerita tu. Anak sempat banyak cerita nama dulu cerita cerita ni lah cerita Pak Cik Kardi. Pak Cik Kardi naik pasi kai ingat ke? Kau tak ingat. Ingat-ingat. Nama budak kita. Ingat tau. Ha, adik aja adi asa ingat adik eh. Adik asa ingat. Cerita Pak Cik Kardi ingat. Tak ingat. Ya. Orang, orang rambut orang rambut tak payah pakai piuh ni ingat ingatlah cerita tu baiklah maknanya sama ada Allah Taala campur dalam hati maknanya menjadi buah mulut orang orang ni agak pembohong pendusta penipu kaki kelentong Buka mulut yang bohong. Jadi ataupun di akhirat esok. Kalau dia tak bertawabat. Ada bendera atas kepala dia. Iaitulah. Lilgha diri liwa yawmal qiyamah. Wal'iyazubillah. Kita minta berlindung Allah. -tul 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 -tul. Tadi anak sebenarnya nak, nak sambung dua bab beti tengah jalan bagi bagi Ustaz Aslin. Ulah dulu tapi oleh kerana kita satu bak yang malam ni. Jadi kita bagi ulasan seluahnya kepada Ustaz Aslin untuk mengulas uh, tajuk yang agak menarik Iaitulah Al-Siddiq wal Kazib. Wallahu alam.